Hai semua, welcome to my channel. Oke, sebelum kita masak, saya nak ajak rakan-rakan semua lihat 12 senarai channel rakan kita yang telah saya senaraikan. Jadi bagi rakan-rakan yang belum subscribe, silalah subscribe ya. Kita sokong antara satu sama lain. Terima kasih. Oke, untuk video kali ini saya nak masak mi goreng. Bahan-bahannya ialah carrot yang telah siap saya potong dan cuci bersih. Dalam satu sudu kecil serbuk cukup rasa, garam, bawang putih yang dicincang halus, isi ayam yang dicincang halus. Dalam 3 sudu besar kicap cair. Dalam 2 sudu besar pes cili, kalau yang suka pedas boleh tambah ya. 3 sudu besar kicap pekat. Dalam 2 sudu teh sos tiram. Cendawan shiitake dalam 2 kuntum. Minyak masak, sayur sawi, telur dadar yang telah siap saya goreng, dan mi kuning. Ini untuk kuantiti 2 orang makan ya. Sekarang, jom kita masak. Seperti biasa, tuangkan minyak, tapi jangan tuang terlalu banyak ya, sebab mi kuning dah cukup berminyak. Jadi sedikit saja cukup. Sekarang bolehlah kita masukkan bawang putih yang telah siap dicincang halus tadi. Kalau kawan-kawan nak guna bawang merah pun boleh juga ya. Sekarang bolehlah kita masukkan paste cili. Saya harap pada rakan-rakan yang menonton video ini, sekiranya belum subscribe, belum support 12 channel rakan kita yang telah saya senaraikan tadi, bolehlah rakan-rakan support ya, subscribe dan juga menonton video-video diorang. Okay, sekarang kita masukkan isi ayam tadi ya. Okay, sekarang kita gaulkan. Dan bagi rakan-rakan yang belum tersenarai nama-nama channel, saya akan senaraikan dalam video yang seterusnya ya. Sekarang bolehlah kita masukkan carrot. Okey, sekarang kita sambung lagi bercerita. Thank you kepada rakan-rakan yang banyak support saya punya channel, menonton setiap video-video saya. Saya pun berjanji akan menonton video-video rakan-rakan semua. Cuma kadang-kadang agak lambat sedikit lah bah. Habis banyak kerja juga di rumah. Okay, sekarang kita masukkan cendawan shiitake. Okay, kita sambung lagi ya. Tapi kalau lambat pun saya tetap akan menonton jugalah. Cuma kadang-kadang kalau ada yang terlepas tu, sorry lah kawan-kawan lah. Okay, sekarang kita masukkan sedikit air. Kecilkan sedikit api dia, takut hangus. Oke, sekarang kita tambah lagi sedikit air, macam paling kering pula.
Sekarang bolehlah kita masukkan telur dadar. Masukkan sayur sawi. Kita tambah lagi sedikit air. Pandai kering pula. Sekarang bolehlah kita masukkan mie. Sekarang saya akan masukkan 4 sudu kecil kecap pekat. Jangan terlalu banyak lah, takut dia hitam kan. Kalau terlalu hitam pun dia tak cantik. Tapi kalau kawan-kawan mau dia gelap-gelap sikit, boleh letak banyak lah. Boleh tambah lagi dalam 2-3 sudu. Sekarang kita masukkan sos tiram dalam 2-3 sudu begitulah. Kita masukkan kicap cair. Masukkan serbuk cukup rasa. Kawalkan sekali lagi. Oke, mie kita dah siap. Inilah dia masakan kita tadi. Kalau kawan-kawan suka, bolehlah cuba di rumah. Sebelum tu, jangan lupa like, komen, share, subscribe dan tekan butang loceng. Jaga diri dan keluarga kita. Jauhi COVID. Selamat mencuba.